Dia tak kira je. No zones means no victory. Take them and crush your enemies. B saya doang, tengok eh. Enemy claimed zone C. Zone A captured. Captured zone B. You have zone advantage. You can't even do it. I'm out of you. See? Babi! Chica! Captured power play. Keep the pressure on. You're getting stronger as you fight. I love it. Help me, help me, help me, B. Aku suka B. Aku suka B. Kau ajar betul. Give me. Yelah ni. Ni seorang ni pakai apa ni? Lobo. Dah kena nerf, tak sedar di you. Tak sedar di you, bai. Tak boleh tembak tak jauh, tak boleh lah kan. Ada sniper tau seorang. Ha, aku dah agak lah. Woi. Mati. Macam lah. Macam lah. Aku tak salah ke dalam aku. Orang marah eh, aku tembak orang pakai tek-tek ini. Zone A captured. You have advantage. Zone C lost. Zone B captured. Zone advantage is yours. Ada sniper je ke?
5 minutes remaining. A strong start. Fight on. Shock lah pakai kata-kata cannon aku tembak orang pium. Aku tembak orang pakai kata-kata cannon shock gila. Ni tak babi pakai ni. Weapon ni macam lama ni tak lepak dengan weapon. Ah, dah baik. Yep, kita kena capture lah. That shut them down. Don't be locked. Buka walkie coil. Low woo. Ni low woo yang tak sedar diri ni. Dah kena nerf dah lah. Sudahlah tu. Dah kena nerf tak boleh tembak jauh. Pakai cerita lain kan. Help me, I'm alone at the B. I'm alone. You captured zone B. You have advantage. Nasib baik laki doh, orang terror tak tak bagus. Oh, I am such a BA with the erratil. Thank you. Never mind. Sanggup eh deh. You captured zone A. Eh, too late. Keep the pressure on. Oh, that's almost kill me. Aduh. Dia kejar aku dah. Pakai makan dorong dorong. Siap tu. Victory is all I ask. Good. Eh, kau ni aku tak nampak kau kat corner tu. Aku tahu kau kat corner tu. Tapi weapon tu kau tu dismantle boleh ambil balik kan? Yup.